Kelapa Benang, Kuala Selangor, Kelang, Petaling, Gombak, Berak. Kuala Selangor. Hello, assalamualaikum. Okey. Tadi pergi bilik air kejap. Dah dapat jersey ni. Bilik kejap. Cuba-cubalah, mana tahu kan. Muat ke tak muat. Ni saiz S eh. Saiz S. Alamak, senteng lah pula. Rugi lah tak beli saiz M. Senteng lah pula. Okey. Boleh lah. Tapi kalau saiz M di labu sangat ke bawah. Boleh untuk main futsal ke. Pakai futsal atau macam mana ni. Ni zaman. Style macam ni zaman Cantona. Cantona, MU. Ingat tak? Dulu saya peminat MU. Sekarang tak lagi. Okey lah, boleh lah ni. Tapi kelakar letak nampak sangat lokal. Tapi cantik lah daripada jauh tak nampak. Tapi ni lah nampak. Pendek sangat lah. Okey, Adib. Saya dah pakai dah. Okey, cantik lah. Boleh lah. Boleh lah. Boleh lah. Dia boleh jauh. Okey kot. Dia boleh jauh. Cuba try dia boleh jauh. Okey, ni dia boleh jauh. Okey, dengan logo dia. Logo dia pun. Dengan logo dia. Jadi ni sepakai blok lah. Blok. Nampak tak? Silah. Blok. Lepas tu sini sulam. Tepi ni sulam. Sulam. JC 1995 dan 96. Okay, ni loto disulam. Cantik lah. Disulam ni cantik. Cumanya kain dia ni ha. Kain ni terlalu jarang sangat lah kain dia. Cuma ni dengan ni sama lah. Pujangan sangat. Ini dan Hill pun di guna blok eh. Dive block ataupun apa slow motion ni. Ni bukan dive block, bukan. Tapi macam ni lah. Alamak, singkat sangat lah. Nak cuba juga yang warna kuning. Pada legend-legend Selangor 80-an, 90-an. Berap, apa yang mampu aku ucapkan. Kelapa Benang, Termegal, Selangor, Kelang, Petaling, Gombak, Berap. Okey, ni warna kuning. Weh. Tak cantik lah macam ni, nampak macam. Okey, kita gancing dulu. Okey, warna kuning dah nampak macam tak kemas. Warna kuning nampak macam tak kemas. Yang ni terlampau rapat. Lepas tu yang sebelah sini terlampau keluar sangat eh. Dia tak balance dengan yang tengah ni. Di bahagian kancing ni, dia tak balance. Tapi kalau daripada jauh, bolehlah pakai ni untuk jogging-jogging, futsal, bola. Okey lah. Okeylah, bolehlah. Harga. Okey, ada. Kalau nak tahu harga dia, harga dia ni satu helai RM70. Tapi saya dapat diskaun. Dapat diskaun RM60. RM60 selai. Jadi bersama lebih kurang. Okey, bolehlah, cantiklah. Kuning, yang ni warna merah. Boom, warna merah. JC yang dipakai oleh Mehmet tahun 1996. Ya, saya ada dua. Saya boleh buat jalan-jalan tak payah pun. Nampak? Sisi lah, saya tak suka jenis sebenarnya sangat. Rugi lah saya pilih saiz S. Tapi kalau saiz S ni. Okey, saiz S. Okay, macam apa eh? Kalau kita lepekkan ni. Dia tarik sikit. Dia saiz S. Nama lah badan. Tapi mungkin kalau saiz M mungkin dia besar lagi macam ni lah saiz M. Lepas tu londai lagi ke bawah. Cumanya bahagian lengan ni. Lengan-lengan pendek sangat.
pendek kan, tapi boleh lah. Cantik lah. Oke, saya buka dulu. Balik aja lah. Oke lah ni. Adik, thank you. Smart, bye. Cantik dek. Okay. Sekian saja video ringkas, video ringkas review JC Retro lah ni, kira JC Retro 1996 yang dipakai oleh Mehmet, yang dipakai oleh Azman Adnan, Syahrin Majid, Syahrin Arshad. Okay, inilah JC dia, lebih kurang lah, tak walaupun ini bukan original. Okay, subscribe, komen ataupun tekan loceng konten apa yang perlu saya buat. Takkan nak review JC je kan, mengenai bola sepak. Kalau boleh, bagilah respon komen di bawah. Eh, okay. Assalamualaikum, bye bye. Selangor selamanya.